90 juta ringgit itu jumlah yang diperintahkan mahkamah supaya sebuah bank terkemuka bayar kepada NFC. Tetapi tahukah anda, kes ini bermula lebih 10 tahun lepas dengan satu sidang media dan satu salinan penyata bank yang bocor. Siapa sebenarnya dalang di sebalik pendedahan ini dan kenapa keputusan mahkamah berubah-ubah ikut zaman kerajaan yang berbeza? Adakah ini kebetulan atau sesuatu yang lebih dalam sedang berlaku? Dalam video ini, kita akan bongkar perjalanan penuh kontroversi kes NFC dari pendedahan Rafizi, peranan Kerani Bank sehinggalah keputusan mengejutkan Mahkamah Persekutuan pada tahun 2025. Jangan ke mana-mana. Ini bukan sekadar kisah lembu, ini soal integriti, kuasa dan kebenaran. Apa latar belakang isu NFC di Malaysia ni? Menurut Wikipedia, NFC atau National Feedlot Corporation ditubuhkan pada tahun 2006 dengan pinjaman 250 juta ringgit dari Kementerian Kewangan. Projek ini bertujuan menjadikan Malaysia hub penternakan lembu dengan operasi di Gemas Negeri Sembilan ia dimiliki oleh Agro Science Industries dan diketuai oleh Datuk Seri Dr. Muhammad Salih Ismail, suami kepada bekas Menteri Wanita Syariza Abdul Jalil. Dalam tahun 2011-2012, ini pendedahan awal oleh Rafizi dan Johari. Menurut sebuah khabar Malay Mail dan The Leaders Online, pada 7 Mac 2012, Rafizi Ramli mengadakan sidang media di Ibu Pejabat PKR mendedahkan penyata Bank NFC yang diperoleh daripada Johari Muhammad, bekas kerani di Public Bank dan diberikan kepada dua wartawan Yusof Abdul Alim dan Eileen Martin Carvalho Johari didakwa membantu Rafizi memperoleh dokumen itu dari sistem dalaman bank Keduanya dihukum penjara 30 bulan di mahkamah seksyen Tetapi dilepas dan dibebaskan oleh mahkamah tinggi pada November 2019 kerana tiada bukti asal Nama Johari Muhammad ialah kerana terbabit dalam pendedahan data Dakwaan menunjukkan beliau memudahkan pendedahan dokumen tersebut kepada Rafizi 2006, pengarah NFC adalah ahli keluarga dan zat NST ada menyebutkan saksi mendedahkan bahawa sejak penubuhan tahun 2006 NFC dikendalikan pengurusinya Saleh Ismail bersama tiga orang anaknya sebagai pengarah menimbulkan persoalan ke atas tadbir urus dan ketelusan pulangan dana awam sebab Kementerian Kewangan bagi loan sebanyak 250 juta kepada NFC 8 Jun 2019 Najib dakwa saman kerajaan bermotif politik Najib Razak menuduh saman dari Kementerian Kewangan untuk menuntut semula 250 juta ringgit adalah bermotif politik memandangkan NFC pernah membuat tawaran penyelesaian yang ditolak oleh kerajaan ketika itu. Ketika itu, Kementerian Kewangan adalah Lim Guan Eng daripada kerajaan yang berjaya menumbangkan Najib. 18 Disember 2019, mahkamah tetapkan perbicaraan saman kerajaan iaitu Kementerian Kewangan tadilah. Mahkamah tinggi menetapkan perbicaraan membabitkan sejumlah 253.6 juta ringgit bagi tarikh 13 hingga 20 Januari 2020. 2020 menuntut balik pinjaman feedlot kerana kegagalan pembayaran. Pada 3 Ogos 2023, perbicaraan Rafizi ditangguh. Menurut sakabar DH, perbicaraan Rafizi ditangguhkan sementara menunggu rayuan mengenai kesahihan akta Bafia yang digunakan untuk mendakwa beliau mendedahkan dokumen bank NSC tersebut secara tidak sah. Apa itu Bafia? Bafia ni adalah akta berkaitan dengan institusi kewangan dan juga perbankan. Pada tahun 2023, hanya pampasan sebanyak RM10000 sahaja diberikan kepada NFC. Mahkamah Rayuan mengarahkan Public Bank membayar sebanyak RM10000 pampasan nominal terhadap NFC selepas mendapati bank liability atas kebocoran data tetapi menolak tuntutan yang lebih tinggi. Dan baru-baru ini 18 Jun 2025, Mahkamah Persekutuan arah Public Bank bayar RM90 juta ringgit kepada NFC. Menurut surat khabar Mail dan DH, Mahkamah Persekutuan memerintahkan Public Bank membayar 90 RM juta ringgit kepada NFC dan Datuk Seri Muhammad Salih Ismail sebagai pampasan equitable, aggravated dan exemplary damages jauh berbeza daripada RM10,000 awal yang dikenakan sebelum ini. Persoalan-persoalan lain yang masih belum terjawab, apakah nasib sebenar projek Fitlock Nasional? Adakah ia berjaya ataupun sebenarnya masih berhutang? Adakah baki pinjaman RM250 juta ringgit ni akan terus dituntut ataupun tidak? Bagaimana nasib Rafizi dan Johari? Adakah tindakan undang-undang akan di teruskan terhadap mereka disebabkan mungkin norma politik sudah berubah. Public bank dah kena RM90 juta. Ringgit. Adakah public bank akan mengambil tindakan terhadap Rafizi ataupun Johari? Mengapa pampasan naik dari RM10,000 ke RM90 juta? Ringgit? Apakah kesan keputusan RM90 juta ringgit kepada masa depan saman privacy bank? Adakah ia membuka jalan untuk litigasi atau kes yang serupa macam ni pada masa akan datang? Berikutlah secara ringkas apakah situasi ataupun kronologi berkaitan dengan isu National Feedlot Corporation Jika anda suka video-video seperti ini, jangan lupa komen, like dan subscribe Dan anda mungkin boleh juga bagi cadangan untuk video-video yang akan datang Jumpa lagi dalam video lain Assalamualaikum